here and I'm improvising my aiming on Battlefield 1. You guys should share my video. Thanks for watching and subscribe for more. Bye. Hello. Medic. Nampak ni macam game ni kalau main kat PC lagi best eh. We have taken objective Duff. Apa ah, sniper dia jauh dia. Ramai kat ni. We have taken objective George. Serius ramai. Kat D ramai gila. Okay, 32. Let's go. Let's start screaming at night. Serius aku tengah takut ni. Aku tengah kena kepung dengan enemy. Oh shit. No. Restart lagi lah. Aku pun sebelah. We have lost objective Freddy. Macam internet problem lah. Wow, wow. Ada heavy tank. Syahir, kau kena Syahir. B eh. Ya, ada ni, ada kereta dulu.
What the hell, aku kat B eh. Aku bakar diri aku sendiri. Semua kat B. Aku kat ni sebelah, sebab tu aku tanya kau kat mana. We have taken objective George. Siapa kat sini? Oh, nak sini. Wish. Eh, Faiz eh? Faiz di sana eh? Ambil lah. Aku ada gadi sekarang. Tengah main sneaky. Tu sumpah. Aku kat C. Dah ambil Andy kan? Wow. Hey. Habis dah. Cewa. The video that I played today. So thanks for watching and subscribe for more video like Battlefield games or anything else. Thanks for supporting me much and much love. Goodbye. See you next videos for Fire Infinity Play, I think. Bye.